Hi guys, welcome to channel YouTube Kina Janadi Ketak-ketak Prep. Saya dah dapat dia dah. Ayam. Kita boleh cakap Petronas oleh kawan. Kita yang gerak dah. Terima kasih bos. Okay, hari ni kita nak pergi hantar kita Saga pergi polis. Jadi akan auto berubah lah nanti 3 hari. And then kita akan ambil, not sure lah sama ada saya atau abang saya akan berdua akan ambil pada 13 Julai. So you know what? 13 Julai is a special date for me. So I got this is saya dapat macam new car. Wow. So kita nak kelikan barang yang ada dalam kereta. Yeah, Okay, jom. Apa kak? Tak mana lah ajak itu sekarang. Ambil kunci. So nampak gelap. Tiada cahaya. Nampak ni. Ni kita punya. Okay lah, saya tunjuk ke atas. Kita punya ni. So nampak iPhone. Tisu. Ni tak. Tisu. Okay, kita nak ni apa? Biasalah barang perempuan kan. So kita nak clearkan kejap lagi. Jangan ni, bawah ni bukan main kotor lagi. Nak angkat banyak. Ni yang belakang punya lah. So, sorry kalau dia agak gelap. Malam sebab lampu kita dah malap. Dia nak belah. Tak. Kita bagi-bagikan sana dia. Lepas ni lagi lah. Stand and payu. Okay, kita buka bonet pula. Bonet kita, inilah bonet kita. Ada apa dalam bonet kita? Ini semua baju kita nak pre-love tapi tak terbuat. Tengoklah kasut saya tu. Ni semua kita nak clearkan overall lah. Orang ni basuh yang hari tu kan. Chemical dia sangat kuat. Mak saya punya nenek dia cepat berabuk. Oi, gila. Tengok kan, saya terus sebab dia dah ni. Chemical dia. Berabuk nak. Ini lah aku cakap, dia kena kuat dia basuh. Cuma kita angkat barang. So nanti kita nak pre-love. Angkat barang ni. And then kita angkat bag ni dulu lah. Okay, jom. Ni saja ada bag. So kita nak clearkan. Kita angkat bag baju pre-love. And then kita nak clearkan kita punya kasut. Jom. Kasut tu kita dah letak dekat sini. Tengoklah kasut saya. Kasut saya bagi 2. Saya yang lain ibu beli 2. Yang tu saya beli. Tak. Chemical. Chemical dia sangat kuat tau korang. Tak. Saya itu ini keadaan kereta saya memang agak kotor. Seat dia kan.
Okay. Tak, dia punya ni saja dah. Mama. Nampak ni. So, kita kutip dia. Sebab, aku dah apa, banyak emas. Serap nampak lah tak kabur. So aku nak kemas sekarang. Kau tengok lah ni, kau tengok ni. Tak apa benda-benda mengarut ni tau. Ni. Dengan sarung tangannya. Oh, hell no! Tangan apa ni tau. Kita nak buang rasa macam nak buang pun rasa macam salah rasa. Nunggu kira tu aku intern dekat pasti dekat sekolah Terika. So kebanyakan emas dengan tisu lah, dengan kain. Okay. Kau tengok ni, sampah-sampah yang biji-biji pun ada. So ni tengok ni lagi tau. Atas saya nampak ni. Nampak ni. Sangat semak ya, sangat semak. Ini untuk stand. So saya ni kan dia kat sini. Hari ni aku tak tahu apa function dia. So macam bedah, pakai bedah di sini tu tak. Jadi sangat-sangatlah kotor kereta ni. And then okay, ni dah clear. So ini sampah lah, kita nak pergi buang kejap lagi. And ni pun dalam ni dah clear. And ni pendrive atau kita pasang. Kereta ni jarang nak radio berfunction tau. So aku paling bosan gila. Tapi family aku kalau buat kereta tak suka sangat dia kena dengar aku. Dia akan senyap je. So, aku pun tak sure. Aku pun jadi ikut lah. Silakan. Family tak? Pakkan dengan stokingnya. Kau tengok ni. Dengan stoking dengan ni ya. Kau apalah. Aku tak tahu stoking ibu kot. Dengan duit shilling ni dalam ni. Ya Allah ya Tuhan. Tak tahulah. Nak. Tak tahu. Ni confirm lah. Sekejap tengok. Tak ada sini lah. So kita ketik duit shilling. Ni spek mata kita. Spek mata ibu aku yang baik. Mata ibu. Lama dah kan. So ini aku rasa nak caput lah. Sebab dah lama sangat lah. Aku nak beli yang baru. Guys, nak beli yang baru. Tapi tak apalah, apa-apa simpan je lah dulu. Simpan yang tu. So yang ni pun aku tak tahu nak letak mana, nak campak mana. So ini mas bapak aku. Mas abah. Dia macam ni lah. Apa-apa semua tinggal kat kita. Dan ni dia ada tisu. Ada extender kot. Ni bukan extender lah. Itu tempat yang ada kat access untuk atau aku belajar dulu lah duduk rumah sewa. Tu je kot. Ini stand yang aku ambil.
Ini pun aku ambil. Nampak ni. Okay. Semua barang ni kan aku sumpit je lah. Aku malas nak pegang. So, apa lagi? Lepas dah clear dah. Oh, aku punya atas ni Wow. Oh, alamak. Satu aku punya ni. Ini adalah BBM. Bukan idea aku. Idea shake tu. Aku ganti dengan aja dan dia dah sediakan BBM dia. So, aku pun boleh ikut. Nampak? Tak. Nampak kan? So, satu. Oh, pecut. Okay, kita settlekan yang belakang pula. Yang belakang, siap ada kain lagi. Aku tak tahu lah kain ni untuk apa. Bantal aku. Sangat-sangatlah kotor kereta ni. Orang tengok pun terkejut tau. Kita perempuan kotor macam ni. So, wait for 3 days. 13 July. I cut my car, which is for same a new car. You know what? Okay, ini je barang dekat belakang. So, jom kita alih. Okay guys, kita dah settle kemas. Okay, jom kita tengok satu-satu tempat. First, kita buka ni lah yang dah buka. So, kita kemas. Tak ada barang dah. So, tengok kan. Clean. Saya buka satu pintu je lah. So, bawah tu pun dah tak ada barang. Dekat sini pun dah tak ada barang. Everything clean. Dekat sini tak ada barang dah. So, ini ada ni setengah dia lah. And then laci tu clean. All well clean. Cuma sampah-sampah tu pun mana lah orang tu nanti. Okay. Kita tutup bonet dah. Jom kita buat bonet dulu. Ni tutup bonet. So, before that kita tengok belakang dulu. Kita tengok belakang. Clean or not. Yelah yang kontut lahir ni. Everything clean. Bukan clean atas ni pun clean. Nampak ni. Everything clean. Okay. So, kakak yang mana ada ni. Aku macam nak promote. Biasalah macam tu. Lampu. Okay. Jom kita tengok bahagian bonet. Wow, pak. Everything clean. Okay lah, kita jumpa lagi 3 hari. Bye-bye. Several days later. Oh. Okay guys, kereta kita dah siap after 5 days. So, jom kita tengok. Tengok ya. Nampak ni. Wow, bersih kan? Percolate. Nampak ni. Lampu dia daripada karbo kan. Nice. Okay, jom kita tengok dalam dia. Dia punya tayar nampak ni. Kita buka. Oh, tempat driver. So kita buat kunci. Kita tak kunci tadi nampak kan. So, apa yang betul-betul tu sangat nampak. Tak duduk dia sangat clean korang. Saya tunjuk video dia waktu dibersihkan. Nampak ni, bersih atas ni. So perfect oi. Yang ni tak bersih kan. Ni tak boleh hilang. Ni celah-celah ni pun dia ambil weh. Saya nak baling nak keluar dah. Clear weh dia punya ni. Seriously. Yang ni
Ni tak boleh hilang. Dia punya ni tak boleh hilang. Ini yang chemical yang kita basuh hari tu dekat kampung hari tu. Isi dia, mantap tu. Sangat clean korang nampak ni. Nampak ni. 5 hari tau, 5 hari kereta ni. Semuanya. Dia nampak. Dia cleankan all lah. Dia cleankan ke semuanya. Okay. Buat dia punya ni. Atas ni. Okay. Jom kita tengok kat belakang pula. Boleh kita buka bonet dulu. Standby. Siap-siap bonet. Okay, kita akan tengok bonet kejap lagi. Di belakang. Yang belakangnya. Nampak. Ni semua kesan-kesan chemical hari tu lah. Dia tak boleh hilang. Ada setengah dia boleh hilang. Ada setengah tak boleh hilang. So, jom. Nampak boleh tengok situ kan. Dia punya perfect ni macam mana bersih ni. Berkilat berkilat. Kilat gitu kau. Nampak ni. Punya seat ni kan. Biasa dia kopok-kopok. Dia buka seat ni tau korang. Dia buka seat. Memang 5 hari ni. Nampak ni korang. Dekat sini ada batu-batu tau. Saya tak tunjuk hari tu Dekat sini ada batu-batu. So dia jadi comot lah, bukan batu apa. Dia ada arang. Arang tu dah pecah. So dia nampak ni. Sangat clear Sangat clear lah nampak. Sangat perfect. Bersih tempat cantik. Ni pula ni. Bersih. Seriously bersih. Kita kena bonet pula. Nampak. Ni nampak bahagian belakangnya. Nampak. Ni kesan-kesan chemical hari tu lah. Tak boleh hilang. Ni kilat ni. Nampak macam warna bertukar. Punya lampu daripada pudar jadi terang. Nampak kan? Seluruhnya. Cantik. Okay, jom kita buka bonet. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Serius. Keluarkan semuanya ni. Nampak ni. Keluarkan semuanya. Macam ni lah. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih Alung Pak Tanya supaya kita. Terima kasih. Abang clean launcher. Cantik-cantik. Alhamdulillah. Terima kasih. Ibu yang kereta second. So sangat perfect. Okay. So tada. Nampak. Sebelum Anaki rasmi, kita rasmikan dulu ya. Dia punya cermin pun sangat cantik. Okay. Perfect lah. Okay guys, jom kita start inching. Sebab tadi abang saya yang bawa, ni saya pula yang bawa. So first time kita nak naik. Tengok buka aircon. Seriously 2.5 ni pun dah sejuk. Okay, keadaan 2.5 ni pun dah sejuk. Aircon dia, ya Allah, sejuk gila orang. Lagi aircon ni baru, dia hari tu dah servis, sejuk sangat aircon ni. Okay guys,
itu sahaja untuk konten kita pada kali ini, di mana saya tunjuk kereta saya ni before polish and after polish. So video pun saya video yang orang tu buat pun saya ada paparkan dekat dalam video tu. And then ini abang saya belanja tau, Alung saya dengan Angah saya belanja. And terima kasih banyak Alung dan Angah. Semoga kalian sentiasa dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Okay, so terima kasih yang mana stay tune daripada awal sampai last video. And korang boleh tengok kan sebelum macam mana kereta saya, and selepas dia sangat bersih dan sangat-sangat cakap servis dia mantap lah, terbaik. 5 hari kau, apa yang saya cakap awal-awal video tu, saya cakap 3 hari je. So kereta ni maybe dah lama 5 hari. Tempat duduk dia kalau boleh tengok lah dekat saya pun ada paparkan video kan, boleh tengok lah dekat situ. So itu saja untuk konten kita pada kali ini. And thank you yang mana watching daripada awal sampai habis. Thank you guys. And jangan lupa subscribe, like, comment and share, and see you the next content. Bye. Kau berbeza pandangan